tersebut. Dan silakan Fadil, silakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقال الله سبحانه وتعالى: إن النفس الأمارة بالسوء. Yang saya kasihi, barisan pegawai tadbir masjid, tuan imam dan sekalian hadirin dan hadirat yang dihormati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, syukur saya kepada Allah Subhanahu wa taala malam ini saya dapat sampai di masjid tuan-tuan, dapat bersama dengan tuan-tuan. Tetapi terlebih dahulu saya minta maaf kerana kelewatan saya pada malam ini, kerana asar tadi ada program di Seberang Jaya, program ingat habis pukul 6, rupanya habis pukul 6.30. Jadi minta maaf banyak-banyak dengan jamaah di sini. Tapi alhamdulillah, tuan-tuan orang soleh, tuan-tuan tunggu juga, orang soleh ada lagu tu kan. Alhamdulillah, ini ciri-ciri orang soleh ni. Baik tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, malam ni saya nak bincang dengan tuan-tuan, kita bincang sama-sama dalam masalah apa yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah taala dan disebutkan oleh Abi Yahya bin Abi Zakaria Al-Ansari dalam kitab Minhajul Abidin. Dan benda ni kait rapat dengan kita. Apa dia tuan-tuan? Seseorang yang nak hampir dengan Allah, takarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ni tujuan asal kejadian kita. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia, kata Allah, illa dengan hikmah. Petrus dengan ulama mengatakan jika kita letak istisna situ melainkan, jadi seolah-olah Allah mengambil faedah. Allah menjadikan sesuatu langsung mengambil faedah, tak boleh, kata ulama, lalu diletakkan dengan makna, dengan hikmah. Bahawa jin dan manusia ini tanggungjawab dia liya'budun, iaitu mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang Allah sebut dalam surah Al-Baqarah, ya ayyuhan nasu a'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hei sekalian manusia, kata Allah, ibadat kepada Allah. Ya ayyuhan nasu a'budu rabbakum alladhi khalaqakum, Tuhan kamu yang telah menjadikan kamu, walladzina min qablikum, dan orang-orang sebelum daripada kamu, Tuhan tu juga yang jadikan kita. La'allakum tattaqun, mudah-mudahan kalian menjadi orang yang takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Dari dulu la sampai bila-bila, Tuhan tu satu. Kita tanyalah siapa pun, mereka akan kata Tuhan kami Allah. Tanya Yahudi, dia kata Tuhan kami Allah. Cuma anak Uzair ni anak Allah, kata. Tanya kat Nasara, Tuhan kami Allah. Betul dia, dia cakap God, God ke good, dia cakap. Oh my God, kata kan. Tuhan kami Allah, dia kata. Tapi dia kata Isa anak Allah. Betul dia ada father day, dia ada mother day. Yang dia tak ada Sunday. Mother day ada, father day ada, Sunday tak ada. Kita tengok agama ini, ajaran-ajaran yang lain. Buddha dia kata Tuhan Allah. Siapa jadikan hujan? Tuhan Allah, dia cakap. Dia tak cakap hak kawan, hak put, hak borah, hak bala botak. Dia tak cakap yang tu turun hujan. Dia kata siapa turun hujan?
Tuan Allah. Ha? Dia tak cakap hak yang tangan banyak. Dia tak cakap, tak ada. Dia kata, Tuan Allah. Ha? Yang ni wasilah bagi kami. Maknanya, mereka ni semua mengatakan, Tuhan kami Allah. Tetapi mereka mensyirikkan Allah. Jadi kerja syaitan, apa dia tuan-tuan? Mensyirikkan Allah. Kerja makhluk, apa dia? Mensyirikkan Allah. Kerja dunia, mensyirikkan Allah. Kerja nafsu, mensyirikkan Allah. Yang tu agenda yang pertama sekali. Sebab apa? Sebab barang yang akan ditanya di dalam kubur besok, tu dia. Man Rabbuka. Siapa Tuhan kamu? Yang ditanya berakidah, kenal tak kita dengan Allah? Man Rabbuka. Dia tak tanya anak hang berapa? Bendang berapa kelung? Tak tanya. Ha? Mula-mula masuk dalam kubur hang ni kenal siapa-siapa lah dalam dunia? Kabel hang besar tak besar? Tak tanya. Dia tanya Man Rabbuka. Siapa Tuhan kamu? Tak kenal Tuhan. Ha. Eh? Itu ubudiyah. Itu kata Abi Yahya bin Abi Zakaria Al-Ansari, empat benda ni akan menghalang kita daripada kita nak berbuat ubudiyah kepada Allah, makhluk, dunia, syaitan, nafsu. Kita bincang malam ni satu ya, nafsu. Tuan-tuan tahu dah. Tapi kita bincang. Bukan mengajar tuan-tuan, bincang. Dia tuan-tuan ingat ustaz nak mengajar kami ke? Kami alim dah. Dah. Saya bukan orang alim tuan-tuan. Saya orang bodoh. Saya bukan reti apa pun. Tak reti apa-apa. Tuan-tuan panggil ya siapa suruh. Itu dah. Saya orang bodoh tuan-tuan. Kita kongsi sama-sama. Setakat mana yang kita Allah ilhamkan atas kita. Sebab kita tak ada ilmu pun. Betul kata ulama, awal ilmu bodoh. Akhir ilmu bodoh. Awak dua-dua bodoh ni. Awal ilmu bodoh kata ulama. Tuan-tuan tengok dalam kita. Mana awal ilmu bodoh? Kita lahir-lahir di muka bumi. Kita bukan tahu apa. Mak kita ajar kita. Mak kita ajar kita apa dah? Mula-mula sekali, pak kita ajar kita apa dia? Kenal Tuhan. Mula-mula yang ajar kita siapa? Pak kita. Kenal Tuhan dulu. Sebab itu dalam syariat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila lahir saja seorang anak, disunatkan azan. Anak lelaki, anak perempuan, qomat. Nampak? Sampai kan lahir-lahir dah terang dah mana tempat laki-laki, mana tempat perempuan. Bagi kenal Allah. Betul tok guru saya kata, azan ni kalau kita kaji, tuan-tuan, inilah perjalanan hidup kita daripada lahir sampai mati. Malam ni saya tak kupas bab azan. Kupas bab azan pula pukul 12 pula kita. Kita tangguh lain kali pula insya-Allah. Bila tuan-tuan 2020 besok kan. Maka mula-mula sekali dah disuruh kita kenal Allah. Ayah kita, mak kita didik kita apa? Bab fitrah. Apa bab fitrah? Dia ajar kita makan lagu mana. Mati dah? Dia kata makan lagu mana? Nak berak lagu mana? Mati dah? Dia ajar kita. Tak perasan lah dulu kita dulu. Kita tak terberak, mak kita berak. Dia ajar kita fitrah macam mana nak hidup. Ayah dia ajar kita tentang agama. Ni naik. Yang ni bila kita fikir balik, Masya Allah, hebatnya Islam. Apabila kita melalui Islam itu dengan jalan yang sebenarnya, bukan dengan jalan yang main-main. Lepas itu kata Allah dalam Al-Quran, afatu'minu nabi ba'dil kitab wa takfuru nabi ba'din. Apakah kamu beriman dengan setengah kitab? Kamu kufur dengan setengah kitab? Ibadah, dia ada empat. Fiqah, dia ada empat rubuk.
ibadat, muamalat, munakahat, jinayat. Dalam usul tolak satu, kita mengaji tauhid, tuan-tuan. Kita mengaji kitab Darun Nafis, kitab Darus Samin, Aqidatun Najin. Apa yang dikatakan tahqiq ataupun makrifah? Yang dikatakan makrifah atau tahqiq iaitu jazam. Al-jazmu muafiku jazam dan muafakat, kemudian andalilin. Mesti ada dalil. Jazam saja tak muafakat, dia tak diterima. Dia tak ada nama makrifat. Macam mana jazam? Jazam ni apa, tuan-tuan? Dalam tauhid disebut kata jazam, keluar empat perkara. Satu, keluar daripada dia jahil. Kedua, syak. Ketiga, zon. Keempat, waham. Baik. Apa dia syak? Syak ni nak bagi senang cerita. Kalau dalam fiqh tuan-tuan, dia ada empat. Ibadat, muamalat, munakahat, jinayat. Syak lagu ni. Ibadat, muamalat, dia percaya. Sampai tang munakahat, sampai tang jinayat, dia tak percaya pula. Yang ni dikata syak ataupun ragu. Zon. Zon ni, yakin dia banyak, tak yakin sikit. Contoh, ibadat dia yakin. Tang semayang ni semua dia yakin, dia tak ubah. Dia tak ubah semayang. Mana ada orang ubah semayang maghrib? Ada, tuan-tuan? Tak ada. Muamalat, jual beli, dia tak ubah. Kahwin-kahwin, dia tak ubah. Bab jinayat, perundangan Islam, dia ubah. Yang ni zon. Zon dalam usul, tak terima. Waham. Waham ni, yakin dia sikit saja. Tidak yakin dia banyak. Mana dia? Ibadat, yakin. Bab ibadat, buat puasa, bab haji, dia tak tolak. Kan? Tapi bab muamalat, dia tolak Islam. Dia kata tak boleh ikut jual beli, pajak gadai apa semua ikut Islam. Rugi kita. Kahwin. Kahwin kalau dia kata tak, kalau ikut Islam, tak grand ni kata. Zaman lah mana boleh. Mesti ada sanding ni. Sanding mesti ada. Joget-joget ni. Mesti ada. Mesti joget. Dulu joget lambak. Sekarang joget Hindustan, tuan-tuan. Ha, kush-kush hotak hang. Bukan kush-kush hotak hei. Kush-kush hotak hang. Eh? Mesti nak ada joget. Orang lah. Tuan-tuan, pelamin mesti 20-30 ribu punya. Kena boh. Eh? Ni dia. Dia tak yakin dengan perkahwinan Islam. Dia tak yakin dengan perundangan Islam. Jenayah Islam. Dia tak yakin. Kalau kita buat undang-undang Islam, negara kita akan mundur. Kata tak? Maka orang ni waham. Tak jazam. Bila tak jazam, dalam usul kata tidak makrifah. Bila tidak makrifah, maka ulama kata kepi. Muafik. Mudah ya ni dalam usul ni. Ustaz bubuh usul, ustaz bubuh kat pekah. Misal. Ha? Ha, tu dia. Muafik ni mesti sepakat dengan Quran hadis. Orang Yahudi, orang Nasara, dia jazam. Dia tak ragu, tuan-tuan. Tuhan mereka Allah, Isa anak Allah, Maryam isteri Tuhan. Nampak? Dia jazam. Tapi jazam dia tidak muafik. Tidak bersepakat dengan agama. Tak sepakat dengan Al-Quran, tak sepakat dengan hadis. Maka jazam ni tak dinamakan makrifah, tak terima langsung. Baik. Habis cerita tu. Saya kalau ceramah memang semangat, tuan-tuan. Tu orang kalau tengok aku ceramah, dia kata, ustaz ni ceramah muka garang lah, dia kata. Memang semangat. Tuan-tuan dah tak semangat. Aku pun tak semangat. Habis lah. Kata, dalam kita duduk semangat dia pun boleh lena 7 kali bangun. Habis. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah. Nafsu ni Allah sebut dalam Quran. Innan nafsal ammarati bisu'. Nafsu amarah ni nafsu yang jahat sangat. Nafsu ni jahat, tuan-tuan. Nafsu ni buat apa kat kita? Tuan-tuan, nafsu ni dia kata apa kat kita? Jangan buat amal. Dia akan jadikan kita menangguh amalan.
Tuan-tuan, tengok amal kita. Semayang kita naik tak? Semayang kita naik tak, tuan-tuan? Tu malam ni, tuan-tuan, saya nak ajak tuan-tuan semayang sunat Ba'diyah Isyak buat 4 rakaat. Nabi cakap, orang yang semayang sunat Ba'diyah Isyak 4 rakaat menyamai dengan orang yang semayang pada malam Lailatul Qadar. Nampak? Hebat kita, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata macam tu. Ustaz, iya ke? Hai, Nabi kata siapa yang baca surah Al-Ikhlas sekali menyamai seperti mana ia membaca 1/3 Quran. Malam ni tuan-tuan, nafsu kata buat 2 ya. Kan? Dia suruh kita tangguh amalan. Tangguh amalan, jangan buat. Tangguh, tangguh, tangguh. Tuan-tuan, amalan kita bertangguh, umur kita tak ada tangguh dah. Kita semua set-set nak pi dah tuan-tuan. Ha, tengok tuan-tuan bukan larat sangat semua, nampak? Tengok pengaji pada kata. Ha, mak set tak larat mah ni. Mak set-set nak mati semua. Kan? Bukan tuan-tuan saja, dengan saya-saya sekali. Kematian itu tak ada tempoh. Apa hikmahnya apabila mati Allah tak beritahu? Ini yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang berakal, man dana nafsahu, dia lawan hawa nafsu dia. Wa amila lima ba'dal maut, dan dia beramal bagi barang selepas kematian dia. Ini hikmah dia. Hikmah dia sebab apa? Kita isti'dad. Kita jaga-jaga. Kalau mati kita tahu tuan-tuan, dia tak jadi. Eh, kita berjaga-jaga. Hikmah dia, kita sentiasa jaga-jaga. Bila aku mati? Ha. Nampak tak? Lepas tu orang kena sakit jantung, perasan tak? Ada satu nama sakit jantung, apa dia? Nama sakit jantung dia panggil panic attack. Apa nama tu? Azia tu kereta Produa. Aziati. Anak sebut tak tahu, kita bukan jenis sakit jantung lah. Eh? Malam ni saya bagi ayat syifa untuk sakit jantung. Dia ada 2 ayat dalam Quran. Dia banyak ayat tu, tapi di sini saya bagi 2 ayat lah. Untuk sakit jantung. Tuan-tuan, ada dah semua dalam Quran. Cucu saya tuan-tuan, cucu saya kena jantung berlubang dengan lemah jantung. Alhamdulillah kami baca ayat Quran. Budak dia kan melewat bang. Baca ayat Quran. Antara lubang dia yang paling besar oleh besar ni. Anak dia, dan cucu. Sat kelingkin. Sebulan alhamdulillah tuan-tuan, doktor pakar mengesahkan IJM. Sihat wal afiat. Mula-mula doktor Cina mai. Cina tengok-tengok tuan-tuan, dia kata tengok rekod, dia kata 3 lubang yang paling besar ni kelingkin. Dia tengok anak saya, dia kata betul ke tak? Dia panggil hak Melayu pula. Hak kapiak mana tak percaya. Panggil hak Islam. Tanya hak Islam ni confirm atau betul? Tutup semua. Dia pelik. Tanya-tanya, macam mana boleh tutup dengan cepat ke tak? Bekuan dalam 3 minggu lah. Maka anak saya kata, kami bacakan Al-Quran. Malam ni saya bagi satu ayat lah. Satu ni. Dia ada jantung bengkak ada. Amalin saya bagi jantung berlubang dengan lemah jantung. Lemah jantung dengan siapa jantung berlubang. Tapi ni lah nak ni. Nak tutup lagi aku bagi. Siapa balik tak dapat. Baik. Bukan senang oi. Saya lu kita perlu nak dapat pun kita jegi mata jumpa tok guru. Tuan-tuan senang. Lena 7 kali tak pergi dapat. Kan susah. Kita habis beradab pergi rumah, pergi rabat rumah tok guru. Mengaji ni, kalau ni macam ni macam mana? Kalau ni macam mana? Tok guru ni macam mana? Inilah. Baik. Pertama, nafsu ni dia akan ajak kita tangguh amal. Kedua, dia suruh kita tangguh taubat. Jangan taubat lagi. Nafsu ni tuan-tuan, kira jahat lah. Kemudian antara nafsu ni tuan-tuan, perangai dia, dia tak bagi kita buat amal. Bukan tangguh saja, dia akan tolak
apabila kehendak kita nak buat amal, kata jangan buat, jangan buat, jangan buat. Malam ni kita bincang pasal nafsu. Macam mana nak buat nafsu ni boleh tunduk dengan Allah. Yang ni diatur oleh ulama. Eh? Kita dah tahu dah penyakit nafsu. Malam ni macam mana kita nak buat nafsu kita boleh patuh dengan Allah. Eh? Satu tuan-tuan, kita kena selalu ingat azab Allah Ta'ala. Selalu duk ingat azab Allah. Aku ni kalau aku ikut nafsu aku, besok aku kena azab dengan Allah. Azab yang pertama sekali yang akan tunggu kita, azab kubur tuan-tuan. Tak ada satu orang pun yang boleh lepas daripada azab kubur. Siapa boleh lepas tuan-tuan? Ha? Siapa boleh lepas? Tak ada seorang boleh lepas. Terror lah ha, macam mana pun. Ha. Terror lah macam mana pun. Alim lah macam mana pun. Mati su'ul khatimah. Tak ada seorang boleh lepas daripada azab kubur. Betul tuan-tuan, ayat mengaji, kita mengaji Miniatul Musalli. Faham tak? Dalam kitab Miniatul Musalli, dia kata apa? Kalau nak senang mati dan mati husnul khatimah, Syekh Daud cakap apa dalam kitab tu? Antara dia, dia suruh kita baca apa? Tasbih. Tengok dalam kitab Miniatul Musalli tu. Tengok balik, tengok balik. Ha? Antara nak mati senang, nak mati mudah, nak mati husnul khatimah. Hati yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat daripada Tabrani. Apa dia? Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'da al maut. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'da al maut. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'da al maut. 25 kali baca. Siapa yang dimatikan pada hari itu setelah ia membaca 25 kali mati, dikira sebagai mati syahid. Betul orang alim tuan-tuan, orang yang hati dia takut dengan Allah, dia takkan lepas benda-benda ni. Sebab dia tak pegang dengan semayang dia, dia tak pegang dengan ibadat dia. Ibadat kita tarah mana sangat tuan-tuan. Kita fikir balik ibadat kita, nak bangga tarah mana? Semayang kita boleh lawan sahabat Nabi, hak semayang 1000 rakaat satu hari. Kita ada 1000 kata tuan-tuan. Jangan kata 1100 pun tak ada. Campur dengan solat nawafil, tak ada 100 pun tuan-tuan. Ha? Jangan sembang parah dengan bukan tuan-tuan, dengan aku-aku sekali tak ada. Memang tak ada tuan-tuan. Kita punya salat nawafil cukup. Semayang duha kita 2 rakaat saja. Kita tak bubuh 8. Semayang tahajud, takat-takat pun kita boleh pergi 4 rakaat. 4 rakaat, kita tak pergi 8. Semayang witir, kita punya kuat pun kita boleh pergi 3, tak boleh 11. Jangan sembang terah. Ha? Nak amal kan, kita nak bangga dengan amal ibadat kita, tak boleh tuan-tuan. Lepas itu datang doa. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'da al maut. Siapa baca 25 kali, hari itu takdir kata dia mati. Dikira sebagai mati syahid. Eh? Ni tuan-tuan. Allahu Rabbi. Tuan-tuan tengok balik dalam kitab Minyatul Musalli, buka balik. Antara perkataan Syekh Daud, eh, amalan-amalan yang dapat kita mati husnul khatimah. Antara yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedekah. Sedekah ni tadi dapat mati husnul khatimah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu dapat mati dengan mati yang baik kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh, tengok balik. Ingat azab Allah. Ya. Eh, tuan-tuan, kita ni ikut dosa tuan-tuan, Allah. Tak boleh cakaplah. Dosa masa muda. Start akhir balai tuan-tuan, semua orang duk tinggal semayang. Orang rumah kita semua tak pakai tudung, mula akhir balai dulu. Nampak tak? Ha? Dia mula menikah dengan kita dulu pun dia tak pakai tudung. Tuan-tuan. Ha?
Semayang tinggal, apa semua, Masya Allah. Dosa kita dengan Allah terlalu banyak. Yang tu belum dosa jual beli lagi. Tentang perasaan tak? Kalau orang tua dulu, kalau dia nak beli barang, dia kata saya beli, saya jual, betul tak? Pasal apa dia buat gitu? Ha? Akad? Pasal apa dia buat gitu? Amin nak tanya. Di kampung-kampung, betul tak? Saya beli barang lah, saya jual. Betul tak? Lah kita tinggalkan benda tu. Sebagian daripada kita tinggal benda tu. Pasal apa orang dulu buat? Dia masuk dalam syarat sah jual beli, betul tak? Dia masuk dalam syarat sah jual beli. Tak sebut kata tak ada akad jual beli tu tak sah. Bila tak sah, duit tu dia, duit tu masih kita punya, barang tu masih barang dia. Kita menterkedara lah barang dia. Kita beli handphone, tak sebut akad jual beli. Ha? Beli handphone tak cakap. Okay, saya beli telefon lah. Tak cakap, duduk pakai handphone Samsung, main WhatsApp, berdosa. Siap aku dengan makhrajnya sekali. Ah, jangan duduk buat. Tak minta lagi. Lain pasal lah kalau dia Arab. Arab tak apa. Pasal apa? Arab ni dia pakai buah apa? Halal berhalan lah. Nama tak? Perasan tak? Kita kalau pergi Mekah, dia berkata apa? Halal, halal lah. Halal. Kita memang kata halal, halal. Dia boboh, dia tipu kita RM30. Halal. Bodoh. Kawan kita beli kedai yang sama. Dia dapat RM20. Kita pergi kedai tu juga. Dia boboh RM40. Tapi dia kata halal lah. Kita nak buat apa? Ha? Lepas tu bagusnya mereka. Mereka ambil memang pemutih hukum sungguh. Ha. Kita pula bodoh piang. Cakap Arab tak tahu. Ha? Kita cakap apa dah? Ana anta anta unta. Yang tu ya. Depa berhalal kat kita. Buah halal kita pun halal. Halal halal kita kena tipu hidup-hidup dengan depa. Eh? Ha, baik. Tuan-tuan. Allah barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut 25 kali. Eh? Antara ada apa lagi tuan-tuan? Dalam Syekh Daud sebut dalam kitab Minhajul Mursalin, dia suruh baca selawat Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناشر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. إني كلو كاتو شيخ داود الفتا الفطاني. Baik. Azab apa nak ingat tuan-tuan? Azab apabila aib kita dibuka oleh Allah. Besok padang mahsyar tuan-tuan, tak ada seorang pun boleh tepis aib dia Allah buka. Daripada kita akil balik, apa kita buat tuan-tuan, semua orang akan tengok. Ketiga, azab pada mahsyar. Panas dah tak hingga tuan-tuan. Kita semua tahu dah, besok di padang mahsyar, semua orang akan bertelanjang. Pasal apa telanjang? Allah hina kita di sana. Nabi telanjang tak tuan-tuan? Tak. Sahabat telanjang tak? Tidak. Ulama-ulama bertelanjang tidak? Tidak. Siapa yang bertelanjang? Al-mujrimun. Orang yang berdosa dengan Allah. Mereka ni semua Allah telanjang. Tuan-tuan, kita kena fikir, aku ni besok telanjang ke tak di padang mahsyar? Aku ni besok Allah Ta'ala hinakan ke Allah muliakan aku? Yang ni kena fikir tuan-tuan. Dalam dunia ni tak apa tuan-tuan. Orang benci kita, kita boleh lari tempat lain. Betul tak? Akhirat tak boleh lari ya. Hebatlah mana kita pun. Kita tak boleh lawan Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, macam mana tuan-tuan kita nak tundukkan nafsu? Imsak kata ulama. Imsak ini tahan hawa nafsu kita. Antara jalan imsak, puasa. Tahan. Ni imsak. Kita tak boleh puasa ustaz. Kami tak boleh puasa ustaz. Tahan hawa nafsu. Ni yang dikata oleh Nabi, mandana nafsahu. Lawan hawa nafsu dia.
Nak lawan? Lagi yang set-set muda ni. Orang tua-tua tak apa. Itu orang tua-tua ni untung. Nabi kata, umur tua umur rahmat. Umur tua umur maghfirah. Umur keampunan. Rahmat orang tua-tua. Ha? Maghfirah. Allah ampun kan? Pasal apa Allah ampun orang tua-tua? Sebab orang tua-tua sakit. Betul tak? Ada jantung, darah tinggi, gout, kencing manis. Betul tak? Orang lain kencing masih nampak manis. Ha? Nabi cakap apa? Siapa yang sakit, satu hari dia diberikan keampunan, 100 keampunan. Dan dia beri rahmat, 100 rahmat. Tentang untung, hari-hari kena ampun. Ha? Betul ada kencing manis, jangan minta sihat. Minta tambah lagi manis. Ha, hari-hari kena ampun. Ha, betul antara sebab-sebab dosa ni kena ampun, tuan-tuan. Antaranya sakit. Antara dia apa dah? Kita tunggu semayang, antara semayang. Satu semayang ke satu semayang yang lain. Ha, ni tentang tunggu maghrib sampai isyak ni kan? Ha? Tentang diampunkan dosa. Saya pun kena ampun juga lah, takkan tuan-tuan saja. Kemudian yang ketiga, apa kata Nabi? Penghapus dosa, bersalam-salaman. Ha. Nabi kata apabila bertemu dua orang Muslim, yaltaqiyan, Nabi cakap. Kemudian mereka ni bersalam-salaman. Allah ampunkan dosa dia sebelum mereka ni berpisah. Lepas tu kita kena salam orang. Bila kita salam, hadis tu hadis sahih tuan-tuan. Bukan mauduk tu. Hadis hak salam ni. Ha? Lepas tu kata ulama, kalau lepas semayang ni, boleh tak kita salam-salam? Ulama kata memang Nabi tak buat. Memang Nabi tak buat. Tapi jika mendatangkan akan kebaikan, apa dia? Hubung silaturahim. Boleh buat. Tapi orang kata lepas semayang ni sunat ke salam? Tak. Tapi boleh tak salam? Boleh. Dah boleh, takkan tak sunat ustaz? Ha. Pekerjaan selepas itu tidak sunat, tetapi dibolehkan sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak bersalaman selepas daripada semayang. Yang kita buat ni apa hukum dia? Eloklah. Boleh buat ke ustaz? Bolehlah. Allah tu pun payah nak bergaduh bab salam pun bergaduh. Tempat saya tuan-tuan sampai ada satu orang dia kata apa? Siapa bersalam lepas semayang masuk neraka. Saya mai malam esok tuan-tuan. Saya kata lepas semayang salamlah. Mai satu jemaah, ustaz kami confused lah. Semalam kata masuk neraka, hari ini kata masuk syurga. Kami nak masuk tak mana nak ni ustaz? Kan? Kalau lepas mayat, memanglah tak ada hukum sunat bersalam. Tapi orang tanya, boleh ke bersalam lepas mayat? Boleh. Dia jatuh jadi apa ustaz? Boleh jadi sunat juga. Tapi bukan lepas mayat. Bersalam itu jadi sunat. Sebab menghubungkan silaturahim. Ha, yang itulah. Macam tahlil. Tahlil, contoh tahlil. Orang duk gaduh kata, tahlil tak sampai. Jangan doa tahlil ni bukan sampai. Ha. Kata kawan-kawan duk sembah. Kan? Kita doa tahlil tak sampai, kita doa bapak dia masuk neraka, tengok sampai ke tak? Bila nak doa bapak dia, ya Allah, jadikan fulan bin fulan ini ahli syurga, dapat minum telaga Kausar dan sebagainya. Mai satu orang, tak sampai. Bangun pula, ya Allah, masukkan almarhum neraka jahannam. Dia bangun tak bangun? Mesti dia kata bangun, weh, mana boleh doa orang aku tu? Mana boleh doakan orang tak elok? Pasal apa pula? Kata tak sampai. Oh, baik tak sampai. Doa jahat sampai. Hamlo koko punya orang. Hampa jangan ikut kepala hampa lah. Lepas tu orang tanya saya, ustaz, macam mana nak buat ke tak? Buat saja. Ustaz, kami masjid nak baca Yasin. Jemaah kami tak mampu baca surah Al-Kahfi. Tak apa, baca Yasin. Daripada langsung tak baca. Kahfi pun tidak, Yasin pun tidak, Qul Hu pun tidak. Orang dulu dia duk buat, dia bijak tuan-tuan. Bijak pasal apa? Kahfi betul panjang dia tuan-tuan. Ayat dia panjang tuan-tuan. Orang dulu dia ambil, panjang pun tak,
Pendek pun nak, betul tak? Ha. Jadi tiap-tiap minggu umat Islam ada tengok Quran, ada pegang Quran. Ini langsung tak ada. Kadang sebulan kita tak pegang Quran. Bijak orang dulu. Hampa tak boleh, tapi hampa tetap boleh dengar Quran seminggu sekali. Yasin. Padahal yang duduk tu semua bukan kata baca Quran pun. Dia ambil pangkai tengah dengan ujung. Biasalah orang kampung tuan-tuan. Yasin. Kuat betul tak? Wal Quran lagi mana? Sampai tu slow semua tu lho. Betul tak? Tak mana takah balik. Salamun qawlam min rabbir rahim. Yang tu takah balik. Betul tak? Lagi tak mana takah balik. Dia slow balik. Dia slow, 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 slow. Takah tak mana balik. Taqabbalallahu minkum. Betul tak? Yang tu takah. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Ayang tu dah. Depa bukan boleh baca, semua orang tak boleh baca tuan-tuan. Kita tengok, kita tahu dia pegang buku Yasin. Dia mohonga, damia. Tapi bagusnya dia duduk di dalam majlis orang baca ya Yasin. Nabi kata orang baca Quran dengan orang yang dengar orang baca Quran, pahala dia sama. Dia tak reti baca, tapi dia dengar orang baca Quran, Nabi cakap pahala dia sama. Hebat dah orang dulu. Lepas tu, yang dikatakan ulama' ini, dia ada hikmah, dia bijak. Semua orang dapat benda tu. Setengah orang kata, ustaz, saya nak baca Al-Kahfi, bacalah. Tuan-tuan, cerita Al-Kahfi ni, dulu dah lah. Perasan tak? Mungkin set-set Pak Imam kita kan. Orang dulu dia dah hafal lah. 4 ayat akhir Al-Kahfi. Betul tak? Kan? Innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Ayat tu dia dah hafal dah daripada sampai. Orang dulu dah ulang-ulang baca lah. Ha, cuma lah zaman viral biasalah tuan-tuan. Tu dia. Orang dulu hafal dah. Bapak imam dulu dia hafal dah ayat tu. Ha, tu hebat depa. Orang dulu-dulu ni sebenarnya dia hebat tapi dia sengak dia. Macam tuan-tuan. Sengak. Hebat semua ni. Ha, tuan-tuan ni kan boleh hebat ni. Semua orang hebat-hebat belakang. Kemudian tuan-tuan, macam mana tuan-tuan nak tundukkan nafsu sikit ke? Lepas sengah ingat mati, ingat mati. Petong lama dia sebut apa? Antara tanda malaikat maut datang. Satu tanda dia apa dah? Mata kabun. Ha ni, set-set jadi mata ni. Jaga. Ha, kita ni bang, kita set jadi mata bang. Malaikat maut datang. Bang, set cermin mata. Siapa pakai cermin mata, jaga. Kedua, ulama' cakap apa? Ulama' kata, apabila bulu-bulu telah putih. Ha. Ni, set beruban. Hampa jangan nak senang lenang. Ha, malaikat maut dah datang tengok dah. Ha, ustaz kata kami ke, aku pun beruban dah. Ha, kita duk set sama punya. Kemudian apa kata ulama? Apabila gigi mereka telah luruh. Gigi dah hilang. Ha ni set gigi palsu ni. Jangan nak mohong ah. Tengok memang gigi cukup lah. Rupa palsu. Ha, betul barang palsu tak boleh bawa masuk kubur. Orang tak buat mati sekali. Sebab apa? Dunia ni palsu semua dia. Dunia tak boleh bawa masuk dalam kubur tuan-tuan. Semua kena tinggal. Nama dalam dunia, datuk orang tak panggil. Ha? Mana dia panggil? Antara gelaran yang masa muda je, masa kerja dia, orang panggil, dah pencin orang panggil. Apa dia tuan-tuan? Cikgu. Ha. Pasal apa tuan-tuan? Kelebihan ilmu.
cikgu ni, tuan-tuan, masa dia bekerja tu orang panggil cikgu. Ha? Dah pencen pun orang panggil. Assalamualaikum cikgu. Padahal dia pencen lama dah. Ha, nampak? Orang kerja polis, ada orang panggil tuan lagi. Ada pencen polis ni. Ha. Masa kerja panggil tuan. Dah pencen? Tak nak dah. Tak ada. Tapi kalau dia jadi jawatankuasa, heran tu. Dia kerja dia asyik nak salin report saja. Dia biasa tulis report. Dia jadi AJK masjid, dia pun kira nak report saja. Dia dah biasa buat kerja tu. Yang tu susah boleh pencen jadi AJK masjid. Bukan masjid Taman Keladi lah. Masjid Taman Ubi Kayu. Kemudian, macam mana nak tundukkan nafsu? Mohon hidayah Allah Ta'ala. Minta dengan Allah. Jadikan diri kita diri yang baik. Kadang-kadang kita lupa, tuan-tuan. Nabi suruh kita minta jadi insan yang baik. Kita tak boleh, tuan-tuan. Kita nak pegang ilmu kita. Tak kena. Nak pegang amalan kita. Tak kena. Di dalam usul dikatakan qadari. Qadariyah. Jangan duduk tempat qadariyah, jangan duduk tempat jabari, jabariyah. Duduk tempat ahli sunnah wal jamaah. Jangan pegang dengan ilmu. Sebab aku ada ilmu lah, dah. Betul ke sebab kita ada ilmu kita boleh buat baik? Dah. Dah. Kita tahu sembahyang malam. Pasal apa kita tak boleh bangun malam? Kita tahu sembahyang malam, fatahajjat bihi nafilatan lak, asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Pasal apa tak boleh bangun malam? Kita kata ilmu tadi memberi bekas. Tak. Kita dapat buat ibadah, tuan-tuan dapat datang masjid, bukan sebab tuan-tuan tahu. Sebab Allah bagi. Itu datang doa. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kan? Datang doa kan? Ha. Eh? Ha, itu dia. Kemudian, macam mana nak tundukkan nafsu, tuan-tuan? Berlindung dengan Allah. Ni Nabi ajar ni, tuan-tuan. Ha, saya baca. Ta'us. Untuk berlindung dengan nafsu. Nafsu ni jahat. Allah Rabbi. Ada tengok zaman muda kita dulu. Tak tahu nak cakap lah. Memang hulu hala. Ha? Tapi itulah kita terima kasih dengan Allah kan. Kalau kita balik-balik zaman muda kita, aku ni memang tak boleh jadi orang masjid tu. Betul tak? Kalau kita tengok balik lah, tengok balik kita flashback, kita seorang je tau. Aku ni takkan duduk masjid ni. Lepas tu kita kena terima kasih dengan Allah. Sebab Allah ambil kita. Ha? Dalam banyak-banyak orang yang Allah nak bagi hidayah dan Allah pilih kita untuk dapat hidayah, lalu dia kutip kita. Ha, duduk masjid. Tapi kena ingat, ada ayat Quran sebut, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Jangan Allah sesatkan balik diri kita, hati kita, gelincirkan hati kita balik setelah datang hidayah. Hari ini kita boleh jadi orang masjid. Kita tak tahu akhir kita besok jadi orang apa. Lepas tu datang doa. Lepas tu kita tak boleh nak takabur, tuan-tuan. Kita tak boleh nak sombong, bongkok langsung. Sebab yang tentukan kehidupan kita adalah Allah. Ta'awuz dengan Allah. Apa Nabi ajar? A'udzu billahi min syarrin nafsi. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi min syarrin nafsi. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi min syarrin nafsi. La hawla wa la
quwwata illa billahil aliyil azim. Orang ingat benda ni remeh. Dah. Doa. Orang ingat benda ni remeh doa. Tuan-tuan, dalam kehidupan kita, mana ada satu tempat yang tidak ada doa? Mana satu tempat yang tak ada doa? Besarnya tidak doa ni tuan-tuan, dia jadi wajib dalam Jumaat. Besar tak besar tuntutan doa, dia jadi wajib dalam khutbah Jumaat. Mana dia? Rukun khutbah salah satu dia doa untuk orang Islam. Tak baca Allahumma ighfir muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, batal khutbah. Besar tak besar tuntutan doa, tapi orang ingat doa ni Allah, orang main-main dengan doa. Itu doa orang dizalimi makbul, doa mak ayah makbul, doa guru makbul. Ha? Tapi orang buat main-main dengan doa. Hati tentang banyak benda ni kadang kita sombong dengan Allah. Antaranya macam mana nak tundukkan nafsu? Maka kata ulama, bersahabat dengan orang soleh. Siapa orang soleh? Iaitu orang yang kuat berpegang dengan agama dia. Apa kelebihan berkumpul bersahabat dengan orang soleh? Ulama dia sebut ada 5, ada 6 kelebihan. Satu, ragu dengan agama dia jadi yakin. Bila dia campur dengan orang soleh, awalnya dia ragu dengan agama, dia campur dengan orang soleh, dia jadi yakin dengan agama. Kedua, apabila dia ni tadi suka beramal dalam keadaan yang riak, dia jadi ikhlas. Ini kata ulama, kebaikan duduk dengan orang soleh. Ketiga, lalai jadi ingat Allah. Bila kita campur dengan orang soleh, kita orang lalai. Campur dengan orang soleh, kita jadi ingat Allah. Tuan-tuan, kita ni kadang-kadang nak fikir balik hidup kita ni, kita buat apa? Aku hidup ni, aku buat apa? Yang dikatakan kehidupan kita yang kosong. Ni yang sebab kita menyesal di akhirat. Terkadang saya kata dulu sembang untuk guru saya, dia kata kat saya lagu ni. Dia kata, Zam, dia kata, kamu, dia kata, kalau setakat kamu nak bangga dengan sembahyang sunat kamu, janganlah. Kata, sebab sembahyang sunat kamu pun kamu tak boleh nak lawan sembahyang sunatnya sahabat-sahabat Nabi. Kamu nak bangga dengan kamu baca Quran. Kamu baca Quran satu muka. Sahabat Nabi lu khatam setiap hari. Orang tak percaya tuan-tuan, sahabat Nabi khatam setiap hari. Saya tengok depan mata kepala saya sendiri, tok guru saya tuan-tuan, jangan sahabat Nabi. Sahabat Nabi tu jauh sangat. Syekh saya tuan-tuan, dia khatam Al-Quran sehari sekali. Sehari sekali. Subuh dengan subuh habis. Orang kata bolehkah baca Quran khatam sehari sekali? Jangan tengok sahabat lah, kita tengok guru kita dah cukup. Saya cuba kat dulu sehari sekali, mampus ke tuan-tuan? Ui, letih lah, dia main letih, dia main macam-macam, mengantuk lah, lapar perut lah, macam-macam, serabut semua main. Alhamdulillah lah, tapi buat-buat, boleh buat 2 hari sekali, 2 hari sekali, 2 hari sekali, boleh buat. Boleh lah, dululah lah, tak ada lah. Dulu. Nanti tuan-tuan nak ingat lah pun saya buat 2 hari sekali kat. Tak, dulu. Tu dulu punya cerita. Lalai, kita duduk dengan orang soleh, kita jadi ingat Allah. Kita seronok nak beramal. Kita baca tasbih, kita baca ini, kita baca ini, kita baca ini, seronok. Kemudian, kasih dunia jadi kasih akhirat. Dulu kita hubut dunia, sayang dengan dunia.
Sekarang kita tukar jadi kasih akhirat. Kita ndak. Kita mula nak beratik, kita mula nak seronoklah dengan akhirat ni. Kita syukur tuan-tuan, kita dapat duduk masjid macam ni. Allah. Dapat duduk masjid ni syukur sangat dengan Allah. Syukur sangat. Betul, kadang-kadang saya tengok tuan-tuan, anak-anak muda lah paling. Daripada tak dapat masjid tuan-tuan, dapat datang masjid yang muda-muda ni, kita kadang-kadang jatuh ayat mata. Sebab zaman muda kita dulu, kita tak dapat duduk mas. Hampa Allah bagi hidayah awal daripada kami. Allah sayang hampa awal lagi kami. Kami ni Allah sayang kami. Dah tua dah. Tapi mujurlah Allah masih lagi nak bagi kami kasih sayang walaupun umur kami dah tua. Ada. Walaupun kita dah tua, Allah masih nak bagi kasih sayang. Antara dia apa tuan-tuan? Sombong jadi tawaduk. Antara dia apa tuan-tuan? Orang ni daripada niat yang tidak ikhlas, dia bila kawan dengan orang salah, dia jadi ikhlas dengan Allah. Kemudian cara mana lagi nak tuan-tuan nak tundukkan nafsu? Kata ulama, duduk dalam majlis ilmu. Alhamdulillah. Nampak tuan-tuan, tuan-tuan perasan tak? Pasal apa? Badan tuan-tuan sakit. Betul tak? Jangan bohonglah. Betul kan? Pinggang sakit, lutut semua sakit, kepala sakit, telinga semua sakit, hati sakit, betul tak? Nafsu lah. Tuan-tuan nak tahu tuan-tuan sihat, tuan-tuan okey, sehari saya berhenti ceramah. Hilang semua. Sakit pinggang hilang, sakit lutut hilang, mengantuk semua hilang. Semua tak ada. Inilah nafsu kita. Bila dia kena basuh tuan-tuan dengan rahmat Allah. Bukan kena basuh dengan saya. Kena basuh dengan rahmat Allah. Nafsu ini disiram dengan rahmat Allah, dia jadi letih tuan-tuan. Dia tak boleh duduk, nafsu yang jahat, sebelum dia nak berpindah kepada nafsu mutmainnah. Dalam Quran kan? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Nafsu ni lah yang tenang. Siapa yang tenang? Ini yang disebut oleh Allah. Besok kat sana yang selamat, hati yang tenang. Yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Siapa hati yang salim? Tu ya tadi mutmainnah. Ya mutmainnah tu. Alhamdulillah kita dapat duduk dalam majlis ilmu. Alhamdulillah. Walaupun tuan-tuan tak dapat ilmu, tapi tuan-tuan dapat rahmat Allah. Tuan-tuan dapat rahmat Allah, tuan-tuan dapat keampunan Allah. Nampak tuan-tuan? Alhamdulillah. Akhir sekali. Macam mana nak tundukkan nafsu? Tanamkan sifat malu dengan Allah. Allah bagi kita semua benda dan Allah tak minta apa pun daripada kita. Allah bagi kita sembahyang, pahala tu kan boleh ke Allah, pahala boleh ke kita. Allah suruh kita buat amal makruf, Allah suruh buat kita kebaikan, semua Allah tak ambil. Allah tak tumpang tui pun. Semua boleh kat kita. Aku suruh hang buat, semua boleh kat hang. Nampak? Malu aku dengan Allah. Aku tak semayang subuh pun Allah bagi makan. Masa zaman muda aku dulu, aku syaitan, Allah bagi aku makan. Allah bagi aku pakaian, Allah tak telanjangkan aku. Allah jaga aku, Allah afiatkan aku, Allah selamatkan aku. Kalaulah masa aku jahat dulu, aku mati lagu manalah. Tu rasa malu dengan Allah. Dah rasa malu tuan-tuan. Allah bagi kita makan, Allah bagi kita ni, Allah bagi kita selamat, Allahu Akbar. Tiba-tiba Allah minta sikit jangan kita. Apa dia? Ibadah. Ibadah saja. Aku minta dengan hampa. Ibadat saja.
Yang tu pun hangpa tak boleh bagi kat aku. Hangpa minta macam-macam kat aku. Hangpa sakit, hangpa minta sihat kat aku. Hangpa tak ada duit, hangpa minta kat aku. Ya Allah, luahkan rezeki kami daripada muda sampai hangpa nak mati pun hangpa minta rezeki lagi kat aku. Nampak? Hangpa kahwin, hangpa tak ada anak, hangpa minta anak kat aku. Aku bagi hangpa anak. Hangpa lawan aku. Aku bagi hangpa afiat, hangpa lawan aku. Apa yang aku berjadikan di dalam dunia ni sama untuk hangpa. Angin untuk kita, air untuk kita. Apa lagi tuan-tuan? Binatang yang ada ni Allah jadikan untuk ki, untuk kita. Maka kita lawan Allah Ta'ala lagi. Yang ni pun kita tak mau berhenti mengumpat lagi. Tak mau berhenti. Malah lagi nak zikir dengan Allah. Malah lagi nak baca Quran. Malah lagi kita nak semayang malam, semayang sunat. Tak malah lagi. Tuan-tuan, nikmat yang Allah bagi kat kita ni, kalau Allah tarik, Allah. Tuan-tuan, tu satu hari tuan-tuan, kawan saya kena tu lah panic attack. Makan lah lepas kuliah dengan saya. Orang masjid masak kambing tuan-tuan. Dia kata, apa ustaz? Saya dah tak boleh dah ustaz. Saya kata, try lah. Ustaz nak bunuh saya kan? Huh. Nampak? Allah tarik sikit lah. Allah tarik kambing. Betul tak? Orang kerja manis, Allah tarik gula. Betul tak? Ha? Orang darah tinggi, Allah tak bagi makan ni. Allah tak bagi makan ni. Nampak tak? Dulu kita masa muda, bujur lalu melentang patah. Apa lalu, semua patah. Betul tak? Masa muda dulu, apa kita tak masuk dalam mulut kita ni? Tapi sebab kita tak bersyukur dengan Allah. Tuan-tuan, Allah tahan ni, Allah tahan ni, Allah tahan ni, Allah tahan ni, Allah tahan. Banyak nikmat Allah, Allah telah tahan. Jadi insya-Allah tuan-tuan, saya rasa cukup dah setakat ni 8:48:50. Malam ni saya nak kongsi satu tahmid dan saya bagi tuan-tuan ayat lentung. Tahmid ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan dengar orang kena bala. Tuan-tuan dengar orang kena bala. Contoh dia, rumah Pulan bin Pulan terbakar. Contoh. Pertama sekali, tuan-tuan kena sebut, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang kedua, Nabi suruh kita baca tahmid. Nabi kata apa? Siapa yang mendengar akan orang Islam lain mendapat bermusibah, lalu ia membaca tahmid ini, Nabi kata, nasyai Allah akan menghindarkan ia daripada balak tersebut. Walau keadaan macam mana sekalipun. Pasal apa? Kena baca tahmid. Kita syukur. Sebab takdir Allah itu tidak kena pada kita. Tetapi kena pada orang tu. Kita berlindung dengan Allah. Baik tu mula-mula. Inna lillah. Yang kedua tahmid. Hadis ni tuan-tuan. Hadis At-Tirmizi, Al-Hakim dan Ibn Majah. Apa tahmid dia? الحمد لله الذي عفاني مما ابتلك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا الحمد لله الذي عفاني مما ابتلك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا الحمد لله الذي عفاني مما ابتلك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا تنجان ستبلي نعباي. Kami kalau doa-doa panjang ni zaman tak boleh hafal lah. Tapi kalau lagu panjang mana pun insyaAllah. Tu kilawah mas sampai ada kilawah mas 6.
Ha, apa lagu darah. Gigi palsu, goyang. Boleh apa lagi? Tak boleh belah betul. Ambil hak pendek. Dulu saya amal yang pendek ni. Tapi bila saya jumpa hadis yang ni, saya amal yang panjang. Dulu kita tak jumpa yang panjang. Rugilah. Ada yang panjang, kita amal yang pendek. Kan? Memanglah semayang isyak dua rakaat boleh. Tapi Nabi kata buat empat rakaat dapat macam ni. Takkan kita tak mau. Betul tak? Hang kalau beli ni, hang beli ni, hang beli dua, hang dapat macam ni. Hang beli empat, hang dapat ni. Contoh macam ni lah. Kalau semayang dua rakaat, hang dapat perempuan. Kalau dia gelap, hitam-hitam. Semayang empat rakaat, hang dapat. Kalau putih-putih. Nak mau nak? Mau nak? Putih ke hitam? Ha? Tentu tuan-tuan nak putih. Tuan-tuan nak mau hitam. Tapi jangan main-main. Hitam ni, orang hitam pertama sekali masuk syurga tau. Siapa dia? Siapa dia? Sami Belu, pulau tak apa? Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah. Tapak kaki duk ada dah pada malam Isra Miraj. Ada dah tapak kaki. Tak, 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 tak. Orang dia bukan putih. Hitam. Hitam. Gelap, gelamat. Tu dia. Tuan-tuan, insyaAllah malam ni semayang empat rakaat lah. Orang masjid Taman Keladi. Jangan jadi keladi. Gatai dah tutup. Lepas semayang isyak, dah semayang empat rakaat. Ustaz, saya tak boleh nak berdiri. Duduk. Jangan baring. Baring aku semayangan. Bukan payah sangat. Semayang sunat, tak boleh berdiri, duduk. Semayang wajib. Tu kena wajib berdiri. Semayang sunat, tak mau berdiri. Bukan tak boleh. Tak mau. Boleh duduk. Ya? Baca yang pendek. Alhamdulillahilladzi afani mimma batalahu. Alhamdulillahilladzi afani mimma batalahu. Alhamdulillahilladzi afani mimma batalahu. Alhamdulillahilladzi afani mimma batalahu. Kita dengar orang kena balak. Kawan kita duk mengadu dengan kita. Mat kata motor pun kena curi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah tu baca pelan lah. Jangan apa baca kuat-kuat. Dia kena penampak eh. Ha, motor orang nak curi mak dah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Alhamdulillah. Pang sekali. Ha, apa dah menggambar? Ha, Nabi cakap, alhamdulillah tu baca pelan lah. Baca pelan. Ataupun baca selepas ketiadaan sahabat kita yang kena balak ni tadi. Mana? Maka kita tahmid di belakang dia. Ya? Ha, kita dengar saja orang kena balak. Rumah terbakar dan sebagainya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillahillazi afani mimma batalahu. Ataupun alhamdulillahillazi afani mimma batalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Yang terakhir ayat yang tu tentang amalkan surah Yunus ayat 23 dan 24. Surah Yunus ayat 23 dan 24. Eh, tuan-tuan, di Masjid Taman Keladi ni saya berikan kepada tuan-tuan akan ayat jantung ni, iaitu jantung berlubang dan lemah jantung. Tuan-tuan baca dua ayat ni sekali, iaitu ayat surah Yunus 23 24. Surah Yunus 23 24. Eh, saya dengan rendah hatinya saya jazahkan dengan tuan-tuan ayat syifa ini.
surah Yunus 23 ayat 23 ayat 24 untuk penyakit jantung lubang dan lemah jantung. Jadi mudah-mudahan ada kawan-kawan kita yang sakit yang serupa, tuan-tuan bagilah. Saya cukup yakin tuan-tuan. Saya cukup yakin dengan Quran ni, cukup yakin. Cukup yakin tuan-tuan. Dulu saya teringat tuan-tuan, masya-Allah. Allahu Rabbi. Ni orang tercekik tulang, betul tak? Tercekik tulang. Kita pun ambil lah nasi, kita kepai-kepai, bagi tujuh kepai, telan-telan, mujur, tak mampu ya tuan. Allah, dia tak bagi kunyah lah nasi tu. Dia kata kepai-kepai, telan, kepai-kepai, telan, tujuh kepai, tak hilang. Dia cekik tulang ni mudah ya tuan-tuan. Tuan-tuan dengar kata, kawan ni tercekik tulang, tuan-tuan nak buat apa? Mudah ya? Tuan-tuan terus baca Fatihah untuk dia. Sat dia tuan-tuan. 5 saat. Lepas tulang dia. Tuan-tuan jangan habak dengan dia. Tuan-tuan jangan habak dengan dia. Kata aku ni tenis. Dia dah berapa hari ni tercekik tulang. Tuan-tuan terus baca Fatihah. Baca Fatihah tuan-tuan niat. Lepas tulang tu. Dengan barakah Fatihah. Tuan-tuan ada hadis. Tapi tak ada lah hadis tercekik tulang baca Fatihah. Mana jampi dengan Fatihah. Yang ni selalu saya duk buat macam tu lah. Kadang anak kena cekik tulang. Dia duduk minum ayam apa semua, makan nasi kepal apa. Kita duduk saja-saja baca Fatihah. Lepas lah ya, dia kata. Tak tahu macam mana boleh lepas. Kata sengak lah. Dia kata, cok tu ni. Ni hak duk baca ni. Dengan. Baca, kita baca sengat-sengat macam tu je. Baca Fatihah, dia sedekah, ya Allah lepaskan tulang yang ada di rengkung dia. Ni ke ni malam ni saya bagi ayat syifa ni tuan-tuan. Tak pernah saya buat Taman Keladi lah, first time ni. Tuan-tuan tanya Ustaz Anas, tanya hak kawan-kawan kita ni, media kita. Tak pernah saya bagi lagi ayat syifa Taman Keladi ni, first time. Maybe last time. Tuan-tuan, jadi setakat ni lah pertemuan saya dengan tuan-tuan lah. Saya minta maaf, saya lagi minta ampun. Ayat surah Yunus ni, tuan-tuan baca, pegang dekat dada. Tak kira waktu mana pun. Saya, cucu saya kemarin, dia kena tu, kami bacakan tiap-tiap waktu. Tiap-tiap waktu. Sebab kita harap sangat. Supaya dia lega daripada sakit. Kita berharap dengan Allah. Bila kita buat, kita harap dengan Allah. Tiap-tiap waktu kita baca lah. Lepas semayang kita baca, kita pegang dada kita. Bukan panjang sangat ayat tu pun. Baca, pegang dada. Minta dengan Allah. Ya Allah, legakanlah sakit jantung aku. Hak mana tersumbat, bagi lepas. Hak mana lemah, bagi kuat. Bukan payah sangat. Cakap dengan Allah ni tuan-tuan. Macam kita cakap dengan kawan kita. Tak payah bagi bunga-bunga, tak payah. Ya Allah, kau sembuhkanlah sakit jantung aku yang tak payah. Tak payah. Tak payah. Ya Allah, di malam yang sepi ni tak payah. Direct teruslah. Tuan-tuan nak apa? Tuan-tuan nak sihat? Ya Allah, sihatkanlah hamba-Mu ni ya Allah. Sudah. Allah faham. Allah ni senanglah tuan-tuan. Bila kita apit dengan Allah Taala, Allah, macam mana kita bercakap dengan kekasih kita? Macam tu lah. Allahu Akbar. Mudah sangat dengan Allah Ta'ala ni. Dengan orang susah. Dengan orang kita kena atuk perkataan. Dengan Allah dah. Ya Allah. Aku sakit. Sihat dengan lah. Lagu tu lah. Mudah dengan Allah. Lapar. Sebutlah. Ya Allah. Aku lapar. Bagilah aku makan. Bukan susah. Baik tuan-tuan. Boleh dah je ya. Cukup lah. Pukul 9 lah. Orang lain tengok muka saya ni macam apa nak makan aku lah. Ustaz kata nak berhenti. Tak berhenti pun. Kata dah. Kami jap bangun. Jap duduk. Duduk je nak bangun. Kata. Baik. Saya suka bergurau tuan-tuan. Saja suka bergurau. Baik. Tuan-tuan tolong doa dengan saya lah. InsyaAllah saya malam ni akan terus bertolak balik ke Selangor. Kadang orang tanya saya, Ustaz asal orang mana? Saya asal saya orang Perak.
mak mentua saya orang Seri Petani. Orang Tikam Batu. Saya orang Perak, mak mentua saya orang Tikam Batu. Jadi saya cakap bahasa sebelah bahasa ini, kau okey lah. Boleh lah, kita tuan-tuan boleh faham lah. Tak ada lah, serabut perut dengar kan. Tu mujuk aku tak buat kepala aku ni. Baik. Alhamdulillah, masya-Allah tabarakallah. Tuan-tuan tolong doakan saya malam ni saya akan tolak balik ke Selangor. Sebab saya dengan zaujah ya. Saya berdua ya tuan-tuan. Saya drive sendiri. Tuan-tuan doa bagi selamat sampai. Insya-Allah mudah-mudahan saya doa tuan-tuan, mudah-mudahan tuan-tuan barakah kan. Tuan-tuan dalam kerajaan Allah, Allah permudahkan tuan-tuan. Yang penting kita dapat mati husnul khatimah. Yang tu lah. Saya tak nak benda lain lah tuan-tuan. Bila orang tanya saya, ustaz nak apa? Saya nak husnul khatimah. Nak husnul khatimah. Makan, kita puas makan. Apa kita tak makan? Tom yum, lamb chop, chicken chop, nasi Arab, nasi Turki, roti Arab. Apa lagi tak makan? Apa tak makan? Myanmar punya makanan, semua masuk kat Malaysia. Semua masuk dalam perut kita. Apa kita tak makan? Semua kita dah rasa dah, tuan-tuan. Betul tak? Dunia ni semua kita dah rasa. Betul tak? Betul tak? Satu kan? Kalau semua nikmat Allah dah bagi, tiba-tiba Allah tak bagi husnul khatimah. Menangis kita, tuan-tuan. Memang kita teriak. Kiau, memang kita kiau di sana. Memang tak berhenti, tuan-tuan. Betul Nabi kata, besok ahli neraka ni, dia akan menangis, dia akan riau, tuan-tuan. Dia akan teriak sungguh-sungguh sehingga mengalir air mata darah. Jika manalah ada sampan ataupun perahu dalam neraka, mana bolehlah orang dalam neraka ni, depa ni boleh belayar, tuan-tuan. Sampai macam tu. Orang yang menyesal tidak sudah. Mati takut tidak. Lain tak nak lah, tuan-tuan. Tu kan. Baik tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebelum saya tutup majlis saya ni tuan-tuan, malam ni dengan rendah hati ya. Dengan rendah hatinya saya mohon kepada jemaah Taman Keladi untuk kami bagi pihak madrasah, saya sebenarnya saya mohon sangat-sangat pada malam ni untuk kita dapat mengumpulkan sedikit dana. Dana iaitu pembayaran api dan air madrasah. Petang tadi semalam saya baru dapat jumlah yang tepat, iaitu RM8,020.41. Dan kemarin kita ada buat kutipan sedikit di Masjid Sembilan. Alhamdulillah boleh kat RM1,000. Jadi kita cari baki lagi kat dalam malam ni. Mudah-mudahan besok saya balik hari Isnin kita dah boleh bayar bil tu. Baik tuan-tuan, mungkin tuan-tuan di sini baru kenal saya, tiba-tiba ustaz buat nak minta buat tu, minta tolong ni macam mana? Jadi macam ni. Saya ada dua sekolah di Selangor. Satu sekolah namanya Madrasah Darul Atiq Kampung Melayu Rasa Ulu Selangor. Yang keduanya Madrasah Raudatul Ulum. Saya cerita singkat. Madrasah Darul Atiq ini tuan-tuan, kami telah buka selama 36 tahun. Dan Madrasah Raudatul Ulum ni saya sendiri yang buka, tangan saya sendiri, dan umurnya telah 20 tahun. Dan umur Madrasah 36 tahun itu dibuka oleh almarhum orang tua saya, iaitu almarhum Ustaz Ghazali bin Hasbullah. Dia yang buka madrasah tu. Almarhum telah pergi menemui Allah selama 7 tahun yang lalu. Dan saya sebagai anak laki-laki, maka semua adik-beradik mengamanahkan kepada saya. Saya pun tak mampu sebenarnya tuan-tuan, sebab saya ada madrasah sendiri. Tapi adik-beradik minta, abang, abang tolonglah teruskan apa yang abah dah buat. Habis sebab itu, saya sekarang ni tadbir dua madrasah. Maka madrasah Darul Atiq ni kita buat laki-laki, dan madrasah perempuan, madrasah saya yang lama kita buat perempuan. Kenapa saya minta tolong jemaah di sini? Baik. Sebab bukan kata ustaz tak boleh nak bayar ke? Bukan saya tak boleh nak bayar. InsyaAllah, sebab dah 36 tahun kita buat benda ni selesai. Cuma saya nak bagi peluang orang sini. Nak bagi peluang kebaikan. Kami di madrasah sampai lah. Kami tak minta apa-apa yuran pun. Yuran makan, yuran minum, api, ayam, apa pun kami tak minta. Nak bagi-bagi, tak bagi sudah, sampai kesudah tak bagi.
Tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan mai madrasah saya, tuan-tuan tanya sendiri. Berapa ustaz minta sebulan dengan hamba? Saya tak minta sedikit pun tuan-tuan. Begitulah kami di madrasah, setiap tahun kita akan buat program. Program kem hafazan Al-Quran. Pada seminggu selepas cuti sekolah. Bulan 11. Macam tu juga. Kami buat kem hafazan Al-Quran, kami tak minta sedikit pun. Orang mai satu Malaysia tuan-tuan. Dan alhamdulillah tahun ni adalah tahun yang ke-12 ke tahun yang ke-13 saya buat. Jadi alhamdulillah setiap tahun tuan-tuan penyertaan tak kurang daripada 700 orang. Tak kurang. Mereka akan sama-sama dengan saya selama 2 minggu. Makan dengan saya, sembahyang dengan saya 2 minggu tuan-tuan. Saya tak minta seduit pun. Alhamdulillah tahun ni saya ingat tahun yang ke-13 kot. Depa sama-sama dengan saya. Ada orang tanya ustaz, saya tak bagi ustaz duit, depa makan macam mana? Saya tanya, anak abang ada tangan tak? Kalau ada tangan senang makan aku ni. Kalau tak ada tangan susah sebab aku kena suap kat depa. Alhamdulillah tuan-tuan. Alhamdulillah tuan-tuan. 2 minggu tuan-tuan bukan 2 hari. Laki-laki perempuan, 2 minggu bukan 2 hari. Depa sama dengan saya. Saya tak minta satu duit pun tuan-tuan. Hangpa nak bagi bagilah, tak bagi sudah. Macam mana ustaz buat? Lagu tu lah. Tuan-tuan datanglah madrasah. Tuan-tuan tengok. Betul ke ustaz cakap ni? Dekat 700 orang. Tuan-tuan main. Cuti sekolah penggal ketiga ni. Seminggu lepas cuti sekolah. Tuan-tuan nak pergi jalan Kuala Lumpur. Tuan-tuan singgah. Tuan-tuan tengok. Budak-budak jalan nak pergi masjid. Tak putih sok. Macam semut. Alhamdulillah. Penuh masjid kita. Masya Allah. Alhamdulillah. Tabarakallah. Alhamdulillah. Tuan-tuan tolong doa kan. Tu sahabat kita kata dia letak tabung. Saya tak minta letak tabung, tapi dia letak tabung tuan-tuan masuk jelah nah. Takkan tak tak reti pun. Jadi saya ni bukan nak minta tuan-tuan, kat tuan-tuan dah. Saya bagi peluang kat tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tak mau rebut malam ni, malam esok kita akan bagi peluang kat orang lain. Saya yakin tuan-tuan, saya yakin dengan Allah. Pasti selesai. 8,020 ringgit 41 sen pasti selesai. Saya yakin sebab saya buat kerja ni lama dah. Saya bukan ada sponsor Majlis Agama Islam, tak ada. Baitul Mal apa pun tak ada. Satu sponsor pun tak ada tuan-tuan. Kadang orang tanya saya macam mana ustaz? Ustaz takbir madrasah macam itulah. Macam mana lagi? Allah sebut dalam Quran, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh." Inna Allah baligh amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qad tu nak jaga apa yang tu Allah tak suruh dalam Quran. Cumanya ustaz minta duit kita malam ni ke? Tak, saya tak minta. Cuma saya bagi peluang kat tuan-tuan. Mana kalaulah andai katalah dia boleh dibuka, ditasawurkan kepada tuan-tuan syurga, tiba-tiba tuan-tuan tak mau masuk. Malaikat kata mailah masuk juga. Kita pun kata tak apalah, malesoklah. Malam ni tak payah masuk dululah. Macam itulah. Mai peluang ni sama-sama. Kalau boleh malam ni, kalau boleh lah tuan-tuan nak masuk syurga sama-sama, saya bagi peluang kat tuan-tuan. Kita boleh kumpul 7,020 ringgit 41 sen. InsyaAllah tuan-tuan. Macam tak ada. Macam tak ada. Tak apa, kita buka kat tempat lain esok insya-Allah, mudah-mudahan. Tapi tengok tuan-tuan insya-Allah kot, tuan-tuan letih pun ceramah lebih sejam lebih, tuan-tuan tak penat lah. Hari insya-Allah tuan-tuan tolong doa saya lah. Doa saya satu, selamat, kemudian doa saya istiqamah buat kerja ni macam ni sampai mati. Sampai mati. Tuan-tuan tolong doa bagi. Baik, wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يتحن كني بركه كان مسجد تمن كلاديني يا الله بركه كان جامعهني يا حضير بن ملاكني يا الله يا الله يتحن كني قوة الإيمان الإسلام كني يا الله ماتي كان كني دل إيمان الإسلام يا الله يا الله جري كان ساعة كماتيان كني كني dapat menyebut kalimahmu يا الله sekurang-kurangnya kami dapat menyebut asma-Mu, iaitu asma Allah. Ketika kami hendak Kau cabut nyawa kami, ya Arhamar Rahimin,
Ya Allah, iringkan keluarnya roh kami dengan kalimah asma'mu, ya Allah. Jangan kau keluhkan lidah kami, ya Arhamar Rahimin. Ketika saat kematian kami daripada menyebut akan asma'mu, ya Allah, kami tahu mati itu sakit, ya Allah. Tapi jangan kau lupakan kami yang menyebut akan namamu, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, luaskan kubur kami selepas kematian kami. Mudahkan soal kubur kami selepas kematian kami. Rezekikan atas kami syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berikan kami kekuatan demi kekuatan, ya Allah, untuk beramal dengan agamamu, ya Arhamar Rahimin. Karena kami duduk pada zaman yang akhir, yaitu zaman fitnah ini, ya Allah. Ya Allah, kami mohon kekuatanmu, ya Allah. Ya Allah, angkatkan kezaliman daripada orang-orang zalim, ya Allah, ke atas kami, ke atas agama kami, dan ke atas negeri kami ini, ya Arhamar Rahimin. Bantulah orang yang membantu akan agamamu, ya Allah. Bantulah akan orang yang membantu dan menegakkan agamamu, ya Allah. Berikan kepada mereka kekuatan demi kekuatan, ya Allah. Berikan kepada mereka bantuan demi bantuanmu, ya Arhamar Rahimin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Takabbalallahu minna wa minkum.